أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Aku berlindung dengan Allah dari syaitan yang dirjam. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah, lagi Maha Mengasihani. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم. Sesungguhnya Allah telah mengurniakan rahmatnya kepada orang-orang yang beriman setelah ia mengutuskan dalam kalangan mereka seorang rasul dari bangsa mereka sendiri yang membacakan kepada mereka, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah, yang membacakan kepada mereka ayat-ayat Allah dan membersihkan mereka dari i'tiqad yang sesat, serta mengajar mereka kitab Allah dan juga hikmah. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, serta mengajar mereka kitab Allah dan hikmah. Dan sesungguhnya mereka sebelum kedatangan Nabi Muhammad itu adalah dalam kesesatan yang nyata. أَوَلَمَّا أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ قَدْ أَصَبْتُمْ مِثْلَيْهَا قُلْتُمْ أَنَّى هَذَا. Patutkah kamu melanggar perintah Rasulullah dan kemudian apabila kamu ditimpa kemalangan dalam peperangan Uhud, yang kamu telah pun memenanginya seperti itu sebanyak 2 kali ganda, kamu berkata, dari mana datangnya kemalangan ini? Qul huwa min 'indi anfusikum. Katakanlah wahai Muhammad, kemalangan itu ialah dari kesalahan diri kamu sendiri melanggar perintah Rasulullah. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas tiap-tiap sesuatu. وَمَا أَصَابَكُمْ يَوْمَ الْتَقَى الْجَمْعَانِ فَبِإِذْنِ اللَّهِ وَلِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا. Dan apa yang telah menimpa kamu pada hari bertemu 2 kumpulan angkatan tentera di medan perang Uhud itu, maka adalah ia dengan izin Allah dan dengan tujuan Allah hendak melahirkan dengan nyata akan orang-orang yang sebenar-benarnya beriman, dan juga dengan tujuan ia hendak melahirkan dengan nyata akan orang-orang yang munafik. وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ
الله أو ادفعوا. Dan dikatakan kepada mereka, marilah berperang pada jalan Allah untuk membela Islam, atau pertahankanlah diri, keluarga dan harta benda kamu. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. Mereka menjawab, kalaulah kami faham ada peperangan dengan sebenar-benarnya, tentulah kami mengikut kamu untuk berperang. Hum lil kufri yawma'idhin aqrabu minhum lil iman yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Mereka ketika mengeluarkan perkataan itu lebih dekat kepada kufur dari dekatnya mereka kepada iman. Mereka selalu menyebut dengan mulut mereka apa yang tidak ada dalam hati mereka. Wallahu a'lamu bima yaktumun. Dan ingatlah, Allah Maha mengetahui akan apa yang mereka sembunyikan. Alladzina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una qutilu. Merekalah juga yang mengatakan tentang hal saudara-saudara mereka yang telah terbunuh di medan perang Uhud, sedang mereka sendiri tidak turut berperang. Kalaulah mereka taatkan kami, yakni menarik diri dari peperangan, tentulah mereka tidak terbunuh. Qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin. Jika demikian, hindarkanlah maut dari diri kamu jika kamu betul orang-orang yang benar. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا. Dan jangan sekali-kali kamu menyangka orang-orang yang terbunuh, yakni gugur syahid pada jalan Allah itu mati. Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Mereka tidak mati, bahkan mereka hidup secara istimewa di sisi Tuhan mereka dengan mendapat rezeki. Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadzina lam yalhaqu bihim min khalfihim. Bahkan mereka adalah hidup secara istimewa di sisi Tuhan mereka dengan mendapat rezeki, dan juga mereka bersukacita dengan kurniaan Allah, yakni balasan mati syahid yang telah dilimpahkan kepada mereka, dan mereka bergembira dengan berita baik mengenai saudara-saudara mereka, yakni orang-orang Islam yang sedang berjuang, yang masih tinggal di belakang, yang belum
sampai kepada mereka akan kematian. وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ. Dan mereka bergembira dengan berita baik mengenai saudara mereka, yakni orang-orang Islam yang sedang berjuang, yang masih tinggal di belakang, yang belum menemui kematian, iaitu bahawa tidak ada kebimbangan terhadap mereka. أَلَّا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Tidak ada kebimbangan terhadap mereka dan mereka juga tidak akan berduka cita. يَسْتَبْشِرُونَ بِنِعْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ وَفَضْلٍ. Mereka bergembira dengan balasan nikmat dari Allah dan limpah kurnianya. وَأَنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُؤْمِنِينَ. Dan ingatlah bahawa Allah tidak menghilangkan pahala orang-orang yang beriman. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح الذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Sesungguhnya Allah telah menguliakan kepada orang-orang mukmin akan nikmatnya ketika Ia telah mengutus kepada mereka seorang Rasul dari kalangan mereka yang akan membacakan ayat-ayat Allah ini Al-Quran dan membersihkan mereka dari berbuat dosa, lagi mengajarkan kitab dan ilmu pengetahuan, sekalipun dahulunya mereka di dalam kesesatan yang nyata. Urayanya, daripada jenis nikmat yang terhitung amat besarlah di sisi orang-orang mukmin, terutama bangsa Arab, ialah sebagai berikut. Pertama, kebangkitan seorang Rasul dari kalangan mereka. Rasul atau Nabi yang diutus oleh Allah kepada mereka itu telah dilahirkan di negeri tempat yang mereka tinggali. Di sanalah ia terdidik, dibesarkan dan hidup sejak kecilnya, terkenal dengan sifatnya yang lurus, jujur, dipercayai dan bertugas menyeru mereka menyembah Allah semata-mata. Maka bagaimanakah akan timbul persangkaan bahawa Nabi berkhianat dalam pembagian harta rampasan musuhnya yang telah ditawan? Kedua, ialah Nabi tersebut membacakan ayat-ayat Al-Quran yang mengandungi tanda-tanda kudrat Allah, bukti-bukti keesaannya dan pengetahuannya yang meliputi segala sesuatu, baik yang dilagi maupun yang dimimpi. Ketiga, Nabi tersebut membersihkan mereka dari kekotoran syirik, yakni kepercayaan atau i'tiqad yang sesat, dengan seruan yang dibawanya, dan memperteras pekerjaan mereka yang maksiat dengan larangan dan tegahan Allah yang disampaikan olehnya, sehingga mereka bersih dari dosa. Yang keempat,
mereka diajarkan kitab dan ilmu pengetahuan. Dimaksudkan kitab itu ialah Al-Quran. Dan yang dimaksudkan hikmah yang di ilmu pengetahuan itu ialah hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang meliputi tutur katanya, amalannya dan ketetapannya. Dan sudah barang tentu untuk mempelajari keduanya perlu pula mempelajari tulis dan baca. Sehingga mereka yang dahulunya sebelum kedatangan Islam, peraturan hidup mereka huru hara. Tetapi setelah kebangkitan Nabi Muhammad SAW, mereka menjadi umat yang berkemajuan. Mereka dikeluarkan dari lembah kejahilan ke lapangan cahaya ilmu pengetahuan. Sudah gelap, timbullah terang. Dan dengan kebangkitan Rasul tersebut, selain mendatangkan rahmat bagi seluruh alam, maka merekalah yang lebih-lebih lagi beruntung menikmati rahmat Tuhan tersebut. Awalamma asabatkum musibah qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min 'indi anfusikum inna Allah ala kulli syai'in qadir. Manakala kamu ditimpa bahaya, sedang kamu telah mendapat kemenangan 2 kali ganda, lalu kamu katakan, dari manakah datangnya bahaya ini? Katakanlah, datangnya daripada kesalahan kamu sendiri, bahawasanya Allah berkuasa di atas segala sesuatu. Huraiannya, setelah Allah menceritakan tentang orang-orang munafik yang menganggap bahawa Nabi telah berlaku curang dan khianat dalam pembagian harta dan pasal dan kemudiannya agama mereka yang buruk itu telah ditolak dan dinafikannya dengan keras. Lalu dijelaskannya pula tujuan membangkitkan Nabi itu. Maka di sini Allah menerangkan pula kesalahan-kesalahan mereka yang berupa perbuatan dan perkataan mereka dari sebelum hingga sesudah pertempuran Uhud itu berlaku. Allah menerangkan, kamu tidak usah hairan mengapa kamu menderita kekalahan dalam peperangan Uhud itu, dan tertanya-tanya pula dari mana datangnya bahaya, yakni kekalahan itu, padahal kamu telah memperoleh kemenangan dalam peperangan Badar dahulu 2 kali ganda banyaknya jika dibandingkan dengan kekalahan kamu pada kali ini. Itu dalam peperangan Uhud, bilangan orang Islam yang terbunuh 70 orang. Sedang bilangan orang musyrik dalam peperangan Badar yang terbunuh 70 orang. Dan yang dapat ditawan pula oleh orang Islam sebanyak 70 orang. Mengapa kamu lupakan kemenangan yang kamu peroleh dalam peperangan Badar itu? Dan mengapa pula kamu kehairanan ketika menderita kekalahan dalam peperangan Uhud ini dan tertanya-tanya? Allah telah menyuruh Rasulnya menjawab bahawasanya bahaya kekalahan yang kamu alami itu adalah datangnya dari kesalahan kamu sendiri. Itu disebabkan mereka menyalahi ketetapan yang diambil oleh Nabi SAW, dan kesalahan-kesalahan itu sebagai berikut. Pertama, ketika Nabi SAW mengukuhkan pendapatnya untuk bertahan saja dalam Badar Madinah, tetapi mereka berkeras hendak menentang musuh di luar Madinah. Kedua, mereka telah lemah fikiran dan pendirian ketika menghadapi musuh, sehingga 1/3 daripada pasukan mereka dipimpin oleh Abdullah bin Ubay mengundurkan diri lari balik ke Madinah. Yang ketiga, mereka bertengkar-tengkar mulut sesama mereka. Ada yang tidak minta damai saja dengan menyerahkan perdamaian itu antara pihak Abdullah bin Ubay dan pihak musyrikin, dan ada pula yang enggan berbuat demikian, bahkan hendak teruskan perjuangan mati-matian. Keempat, sebagai besar pasukan pemanah meninggalkan tempat pertahanannya kerana tawakan harta rampasan.
Maka dengan adanya kesalahan-kesalahan mereka tersebut menyebabkan kematian dan kekalahan yang tidak perlu mereka hadapkan. Sesungguhnya kemenangan boleh dicapai, syaratnya ialah sabar waktu menghadapi ujian dan takut berbuat maksiat atau kedurhakaan. Awas saja, Allah berkuasa atas segala sesuatu. Yakni berkuasa menolong kamu jika kamu tetap dalam pendirian dan sabar menghadapi perjuangan, serta berkuasa pula mencabut pertolongannya jika kamu jalahi perintah-perintahnya. Wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi'idznillah wa liya'lamal mu'minin. Dan apa yang menimpa kamu pada hari pertempuran dua pasukan itu di Uhud adalah dengan izin Allah, dan supaya ia Allah mengetahui orang-orang yang sebenarnya beriman. وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَوِ ادْفَعُوا قَالُوا لَوْ نَعْلَمُ قِتَالًا لَاتَّبَعْنَاكُمْ هُمْ لِلْكُفْرِ يَوْمَئِذٍ أَقْرَبُ مِنْهُمْ لِلْإِيمَانِ يَقُولُونَ بِأَفْوَاهِهِم مَّا لَيْسَ فِي قُلُوبِهِمْ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا يَكْتُمُونَ. Dan lagi supaya dia ini Allah mengetahui orang-orang yang munafik, dan dikatakan orang pada mereka, marilah kamu berperang pada jalan Allah atau pertahankanlah oleh kamu. Jawab mereka, jikalau kami tahu berperang, tentu kami mengikut kamu. Mereka itu pada hari itu lebih dekat kepada kekufuran daripada keimanan. Mereka katakan dengan mulut mereka perkara yang tidak ada di hati mereka, dan Allah mengetahui akan apa-apa yang mereka sembunyikan. Uraian Allah menjelaskan bahawa semua kemalangan disebabkan luka-luka, terbunuh dan ketewasan dalam peperangan antara tentera Islam dan tentera-tentera musyriki dalam peperangan Uhud itu telah pun ditakdirkan dan ditetapkan oleh Allah mengikut sebab dan musababnya. Maka janganlah disedihkan oleh orang-orang yang beriman. Takdir kita berlaku itu untuk memperlihatkan orang-orang yang benar-benar beriman dan menunjukkan orang-orang yang terang-terang munafik. Orang yang munafik itu ialah orang yang lahirnya saja beriman sedang matinya kufur, iaitu ketika mereka diajak, marilah kamu berperang pada jalan Allah untuk mempertahankan agama atau pertahankan olehmu tanah air dan kehormatan diri. Maka jawab mereka, kalau kami tahu berperang, tentu kami mengikut kamu. Kata-kata demikian sudah cukup jelas menunjukkan tabiat orang munafik itu suka belok, tak boleh dipercayai. Padahal mereka telah pun bersedia hendak berjuang melawan musuh bersama-sama. Dan dengan kata-kata demikian, mereka pun bertindak menarik diri dari medan perjuangan, seperti yang dilakukan oleh Abdullah bin Ubay dengan pasukannya yang sebanyak 300 orang itu. Sehingga pasukan yang dahulunya dibawa oleh Nabi, dibawa keluar oleh Nabi SAW yang berjumlah 100,000 orang itu hanya tinggal 700 orang sahaja. Maka dengan tindakan yang mereka ambil pada hari itu, jelas dah sudah bahawa mereka lebih dekat kepada kekufuran daripada keimanan. Kerana sebelum itu mereka masih belum jelas lagi pendiriannya. Seterusnya Allah nyatakan tentang sifat orang-orang munafik itu dengan firman-Nya berbunyi, yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Mereka katakan dengan mulut mereka perkara yang tiada di hati mereka. Yakni mereka mengaku beriman hanya dengan mulut, bukan dengan hati. Dan bagi mereka sifat bohong dan dusta itu menjadi pakaian mereka sehari-hari untuk menutupi isi hati mereka yang busuk dengki dan khianat. Maka
sudah barang tentu apa yang mereka tutupi dan sembunyikan itu dapat diketahui oleh Allah, kerana Allah telah menyatakan dengan firman-Nya, wallahu a'lamu bima yaktubun, dan Allah amat mengetahui akan apa-apa yang mereka sembunyikan. Alladzina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu qul fadra'u an anzikul maut in kuntum sadiqin. Orang-orang itu berkata kepada saudara-saudara mereka, sedang mereka duduk saja yakni enggan berperang, kata mereka, jika mereka mengikut kami, tentu mereka tiada terbunuh. Katakanlah, pertahankanlah dirimu boleh mati jika kamu orang yang benar. Orang yang benar. Ayat ini diturunkan kepada Abdullah bin Ubay dan rakan-rakannya dari kaum munafik yang tidak mahu berperang bersama-sama Nabi SAW. Bahkan tidak tinggal duduk saja di dalam rumah. Mereka ini telah berkata seolah-olahnya menepelak sebahagian saudara-saudara mereka yang enggan mengikuti hasutan mereka supaya belok bila mana mereka terbunuh dalam perang, dalam medan perang, dengan kata-kata sebagai berikut, jika mereka mengikut kami, tentu mereka tiada terbunuh di dalam peperangan. Maka Allah telah menyuruh Rasulnya menjawab kata-kata mereka itu dia firman-Nya, qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum shadiqin. Katakanlah, pertahankanlah dirimu daripada mati jika kamu orang yang benar. Yani, cubalah pertahankan diri kamu dari segala kematian. Hanya dengan berdiam diri saja di rumah, tanpa berikhtiar mencari jalan untuk menyelamatkannya, jika kamu orang yang benar. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Dan janganlah sekali-kali kamu sangkakan orang-orang yang terbunuh pada jalan Allah itu orang-orang yang mati, maka mereka itu hidup di sisi Tuhan mereka dengan diberi rezeki. Uraiannya ada dikatakan turunnya ayat ini ditujukan kepada para syuhada yang gugur di medan perang Badar yang berjumlah 14 orang dan orang kaum Muhajirin dan 8 orang daripada kaum Ansar. Tetapi kebanyakan para ahli tafsir menyatakan ayat ini ditujukan kepada para syuhada yang telah terbunuh dalam peperangan Uhud. Ini berdasarkan riwayat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu yang mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berkata kepada sahabat-sahabatnya itu, manakala saudara-saudara kamu telah terbunuh dalam peperangan Uhud, Allah telah meletakkan roh mereka di dalam rongga burung hijau yang pergi minum ke sungai-sungai dalam syurga dan makan buah-buahnya dan bertempat tinggal dalam kandil, jadi lampu gantung yang tergantung di bawah arasy. Bila mereka dapati akan kebagusan makan dan minum dan tempat tinggal mereka, mereka pun berkata, siapakah yang akan menyampaikan berita kepada saudara-saudara kami tentang keadaan kami ini hidup dalam syurga, supaya mereka tidak melengahkan syurga dan tidak mahu tawakal untuk berperang. Dijawab oleh Allah, aku akan sampaikan berita tentang keadaan kamu kepada mereka. Maka turunlah ayat ini yang maksudnya begini, janganlah sekali-kali kamu menyangka seperti persangka orang-orang munafik yang tidak percaya kepada hari kebangkitan, yang menyatakan bahawa orang yang telah terbunuh pada jalan Allah di sabilillah itu mati, begitu saja menjadi tanah seperti orang lain yang terbunuh bukan pada jalan Allah. Persangka ayat demikian adalah keliru. Bahkan mereka yang terbunuh pada jalan Allah itu hidup selepas saja terbunuh. Yang hidup itu kata seorang ulama ialah rohnya. Ini berdasarkan hadis yang terdahulu sebutannya. Dan seorang ulama pula meletakkan
yang hidup itu roh dan jasadnya sekali. Ia berdasarkan susunan ayat ini, ayat di atas yang digerakkan oleh Allah berbunyi, "Ida rabbihim yurzaqun." Di sisi Tuhan mereka diberi rezeki. Maksudnya mereka hidup diberi oleh Allah penghormatan dengan mendapat rezeki, makan minum dan bersedap-sedapan dengan buah-buahan syurga sebagai halnya orang-orang yang hidup. Ada yang dikatakan bahawa badan orang yang mati syahid itu tidak rosak dalam kubur dan tidak dimakan tanah seperti mayat yang lain. Ada pula menceritakan manakala Muawiyah hendak mengairkan air melalui di atas perkuburan para syuhada yang mati syahid, disuruhnya orang-orang yang ada punya waris yang terkubur adalah ia keluarkan dan dialihkan dari tempat itu. Maka berceritalah Jabir, katanya, kami pergi ke sana dan mengeluarkan mereka. Badan mereka masih segar. Salah seorang daripada mereka jarinya terkena alat penggali, penyebabnya luka yang mengeluarkan darah. Berkata Umaydah bin Umayr, sekembalinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Uhud, baginda telah melalui kubur Mus'ab bin Umair yang telah mati syahid kerana terbunuh di medan perang Uhud. Baginda berhenti di situ dan berdoakan lalu membaca ayat, Rijalu saraku ma'ahadullah alaihi. Kemudian Rasulullah SAW berkata, aku dan saksi bahawasanya mereka ini menjadi saksi yang syuhada di sisi Allah pada hari kiamat. Datangilah kiranya mereka dan zirahilah mereka demi Tuhan yang diriku dalam kekuasaannya. Tidak ada seorang pun yang memberi salam kepada mereka. Hingga hari kiamat mereka dibalas olehnya akan salamnya. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Mereka itu bersukaria dengan kurnia Allah yang dilimpahkan ke atas mereka dan memberi perasaan kepada kesukaan kepada orang-orang yang belum mati menyusul di belakang mereka, bahawa mereka tiada berasa ketakutan dan tiada berasa kedukaan. Huraian. Maksud bersukaria dengan kurnia Allah ialah disebabkan mendapat pangkat syahid dan mengecap kenikmatan-kenikmatan, menikmati kenikmatan yang serta-merta berjaya pula hidup yang kekal abadi di akhirat. Dan maksud yastabshiruna billadzina lam yalhaqu bihim min khalfihim, iaitu mereka itu memberikan kegembiraan sebagai perangsa dan dorongan kepada saudara-saudara perjuangan mereka yang belum lagi mendapat menyusul mereka ini, belum ditakdirkan mati perjalanan Allah. Dan jangan ragu-ragu dan bimbang untuk mengikuti jejak langkah mereka, sebab mereka sekarang telah pun merasakan nikmat yang dijelaskan oleh Allah dengan berbahaya, alla khaufun alaihim wala hum yahzanun. Mereka tidak merasa ketakutan di akhirat dan mereka tidak merasa kedukaan, meninggalkan segala yang dikasihi di dunia. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadl wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Mereka bersuka cita dengan nikmat Allah dan kurnianya, dan sesungguhnya Allah tiada menyia-nyiakan pahala orang-orang yang beriman. Huraian. Setelah Allah menjelaskan tentang para syuhada yang memberi perasaan kesukaan kepada saudara-saudara mereka yang masih hidup di dunia, yang bakal menyusul mereka di belakang, maka di sini Allah telah menjelaskan pula bahawasanya para syuhada itu ada bersukacita pula dengan nikmat Allah dan kurnianya. Jadi kesukaan pertama bagi saudara-saudara mereka seperjuangan, dan kesukaan kedua terkhas bagi diri mereka. Dan sebagaimana Allah tidak akan menyediakan upah orang yang mati syahid, begitu pula Allah tidak akan menyediakan pahala orang-orang yang beriman.